Okey, sekarang kita akan buat tanjakan untuk kereta auto sahaja. Okey, jadi step pertama kena pastikan tiang berada di garisan kuning. Okey, pastikan pintu ditutup dengan rapat. Alihkan tiang. Letak di hadapan kereta. Garisan yang pertama warna kuning. Masuk semula kereta. Okey. Setiap kali masuk kereta kena pakai tali pinggang semula. Okey. Jadi kita kena jalan naik rem ni dengan syarat jangan langgar tiang yang kita letakkan tadi atau melebihi garisan. Okey, tak langgar. Okey, jadi kita nak turun kereta, alihkan kereta ke tepi. Pastikan setiap kali nak turun kereta kita meletakkan gear pada P, handbrake ditarik, baru kita boleh turun. Jadi jangan lupa tutup pintu kereta. Alihkan tiang ke tepi. Naik semula kereta. Pastikan pakai tali pinggang. Okey, sekarang ni kita kena menaikkan keempat-empat tayar di atas rem. Okey. Okey, cukup. Dah naikkan keempat-empat tayar. Pastikan gear berada di N. On. Okey, jadi kita kena turun perlahan-lahan. Okey, jadi yang terakhir ialah kena pastikan tiang di garisan merah pula. Okey, jangan lupa tutup pintu. Alihkan tiang ke garisan warna merah. Saya ingatkan lagi, setiap kali nak turun kereta pastikan gear pada P dan handbrake. Setiap kali masuk kereta pakai semula tali pinggang. Okey, sekarang ni kita kena pastikan bila kita undur menaiki rem kereta tidak melanggar tiang atau tak melebihi garisan. Okey, jadi siap semua sekali. Kereta pun tidak melanggar garisan. Horn. Cukup.